60. Blue ball.21, 22, 28, 29, 36. 37. 44. 45. 52. 53. 60. 61. 61. Yize, 61. 4, 5. Ooh, Yize, 5 and the frame. 6.
7. Fourteen. Fifteen. 20. 21. 26. 27. 34. 35. 42. 43. 50. 51. 58. 59. 66. 67.
74. 75. 81. 82. 82. Foul. On-yee 82. Yize 7. Frame conceded. Frame and match. On-yee.